Satu, dua, tiga, empat, lima. Yang ni berapa ya? Lima. Berapa ya? Lima. Berapa ni? Cikgu! Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam slot Prasekolah. Apa khabar adik sekalian? Harap semua keadaan baik-baik belaka dan keadaan sehat-sehat belaka. Ha, siapakah cikgu yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Hari ini kita bersama dengan juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Zaimi Zainal Abidin dan guru kesayangan yang bersama dengan kita pada hari ini adalah Cikgu Zuriana Abbas. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Apa khabar Iman juga? Baik Cikgu. Cikgu, terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Sama-sama. Ha, seronok saya main teddy bear tadi sebentar tadi Cikgu. Tapi sebenarnya Cikgu, apa topik yang akan kita pelajari pada hari ini Cikgu? Okey. Aiman dan murid-murid di rumah, pada hari ini kita akan belajar tentang mengenal nombor. Dan kita nak mengecam dan menyebut nombor 1 hingga 10 dan 11 hingga 20. Maksudnya 1 hingga 20 lah, senang cerita. Dan kemudian kita nak memadankan angka dengan nama nombor 1 hingga 20 juga. Dan juga macam mana kita nak belajar cara tulis nombor dengan betul. Jadi murid-murid boleh siap sedia dengan jari-jari anda. Kalau tak cukup, pakai jari kaki sekali. Okey, baik cikgu. Boleh kita mulakan pembelajaran kita? Baiklah, terima kasih Aiman. Murid-murid di rumah, pada hari ini kita nak kenal dululah macam mana bentuk angka 1 hingga 20 dan juga kita nak tahu juga nama dia. Baiklah, kita nak tengok dulu ya. Angka 1 hingga 20. Baik. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dan kita teruskan lagi. 11. Ah, dah nampak tak bunyi dia ada bunyi belas dekat sebelah tu? Oh, ada lain sikit cikgu. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Kalau Aiman dan murid-murid di rumah tengok, apabila kita sebut yang belas tu, dekat depan nombor yang mula-mula kita sebut tadi, 1 sampai 10 tu, depan dia ada nombor 1. Perasan tak? Mula-mula kita sebut 1. Tapi bila sampai je dekat bahagian belas, 11. Kita sebut 2. Tapi bila sampai bahagian 11, dia jadi 12. Jadi kita dapat lihat dekat situ perbezaan antara kelompok 1 hingga 10 tadi dengan 11 hingga 20. Macam tu nombor dia 1 hingga 20. Baik, dan murid-murid juga boleh cuba dekat rumah sana. Bagaimana kelompok 1 hingga 10 dan kelompok 11 sehingga 20. Bunyi pun belas kan? Okey cikgu, betul. Boleh kita teruskan? Okey, baiklah. Untuk nombor-nombor yang ini tadi nanti, kita akan belajar untuk tengok bagaimanakah cara mengira nombor-nombor ini dan kita nak tahu nama-nama nombor. Tapi kita nak belajar selepas ini cikgu, ya, boleh? Selepas ini. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana, selepas ini kita akan belajar lagi bersama dengan guru kita untuk
mengira menggunakan jari-jari kita. Okey, murid-murid, kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam slot prasekolah. Pada hari ini kita dalam mata pelajaran matematik awal, iaitu kita nak mengenal nombor. Baik cikgu, untuk segmen pada kali ini, apa yang akan cikgu kongsikan? Okey, baiklah Aiman dan murid-murid di rumah. Untuk segmen kali ini, kita nak memadankan angka dengan nombor. Jadi kita nak belajar dululah macam mana angka dan nama nombor tu. Jadi, kita lihat pada skrin. Baiklah, kita nak padankan angka dengan nama nombor. Mari kita belajar bersama-sama, ya. Okey. Satu. Jadi, angkanya tegak. Satu. Ejaannya S-A-T-U-2. Satu. Kemudian, dua. Tiga. Aiman tengok betul-betul, ya. Lepas ini kita nak buat latihan. Baik, cikgu. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Kita dah mula dah sebut belas-belas ni, Aiman. Belas. Ya, belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas. Lapan belas. Sembilan belas. Akhir sekali 20. Jadi, seperti mana yang kita lihat, nombor 1 sehingga 20, kita dah tengok ejaan dia tadi, kita dah tahu dah nama nombor. Jadi, dekat hadapan kita ni, Aiman, ada apa ni? Oh, saya nampak ada nombor-nombor daripada 1 sampai 20 lah, cikgu. Ya, betul. Dekat depan kita ni ada angka-angkanya, 1 sehingga 20. Jadi, sekarang ni cikgu nak minta tolong bantuan daripada Aiman dan juga murid-murid di rumah supaya kita boleh padankan nama nombornya. Sebab yang hilang dekat sini ialah nama nombor. Yang kita nampak dekat papan depan ni ialah angka. Jadi kita nak lengkapkan nama nombor dekat buku kita sekarang ni. Boleh kita mula? Boleh kita mula, cikgu. Tapi kita nak minta juga bantuan murid-murid kita rumah untuk sama-sama bantu kita untuk selesaikan nombor-nombor dan perkataan yang kita nak letak pada angka tadi. Betul. Mari kita buat bersama-sama. Untuk nombor 1 sehingga 10, cikgu minta kebenaran daripada Aiman untuk buat. Dan 11 hingga 20 pula, cikgu yang akan sambung. Tapi yang paling penting, kita nak minta bantuan daripada murid-murid di rumah untuk membantu kita di sini melengkapkan nombor 1 sehingga 20. Baiklah. Baik, boleh cikgu kita mula sekarang? Boleh kita mula, cikgu. Okey. Aiman mula dulu daripada 1. Baik, cikgu. Dekat sini kalau kita tengok, mana satulah nombor 1 ni, kan? Baiklah, cikgu. Yang pertama ni adalah angka 1. Saya letak sini 1. Ya, betul. Okay. Betul, cikgu? Betul. Okey, baik. Seterusnya, kita nak pergi kepada nombor 2. Ya, 2. Okay. Dan saya lekatkan di sini, cikgu. Baiklah. Dan murid-murid juga boleh buat sama-sama di rumah sebagai aktiviti bersama-sama dengan keluarga, okey? Ya. Baik, cikgu. Boleh kita terus lagi? Boleh. Untuk nombor yang seterusnya. Selepas 2 ialah? 3. 3. Okay. Boleh lekatkan. Kita tengok angka yang ketiga. Baik, kita lekatkan di sini.
kita tengok angka seterusnya cikgu. Betul ke cikgu? Nama dia tiga, betul. Tiga, tepat sekali. Baik, pada tangan saya cikgu ada perkataan namanya empat. Empat. Jadi kita cari angka empat dekat situ Aiman. Baik cikgu. Angka empat. Okey, betul cikgu ya? Betul. Alright. Dan seterusnya pada tangan saya ada perkataan lima. Lima. Macam mana bentuk lima tu? Kita tengok Aiman betul bentuk tak buat. Ni? Okey, baik cikgu. Saya dah jumpa dah cikgu. Dah jumpa dah. Okey, saya lekatkan pada angka lima. Wah, kita dah nak hampir lengkap ni buat aiskrim kita. Ya. Dan seterusnya di tangan saya ada perkataan enam. Baik, enam. Bagaimana bentuk enam? Mari kita lihat sama-sama. Okey, cikgu. Kita dah nak lengkaplah aiskrim kita cikgu ya. Okey, kita jumpa. Enam. Betul, tepat sekali Aiman. Ini aiskrim yang keenam, cikgu. Hebat ni, betul. Alhamdulillah. Aiskrim ni dah boleh makan ni, dah enam. Baik, cikgu. Seterusnya pada tangan saya ada perkataan tujuh. Okey, tujuh. Okay. Jadi kita tengok di manakah angka tujuh ni? Ha, ni aiskrim yang ketujuh. Ya, betul. Okey, warna hijau aiskrim dia kan? Itulah dia, tujuh. Baik. Dan seterusnya, ialah 8. 8. Baik, cikgu. Saya lekatkan di sini. 8. Okay, betul. Kita jumpa. Seterusnya, cikgu, kita ada perkataan 9. Okey, cikgu, kita tengok di manakah angka 9 ni? Okey, di sini betul, angka 9. Betul, tepat sekali. Dan yang terakhir, sebelum kita nak pergi kepada belas pula, pada tangan saya ada 10. Baik. Saya lekatkan 10, cikgu. Mana satu ni? Okey, saya dah jumpa. 10. Okey, cikgu. Baiklah, terima kasih Aiman kerana telah lengkapkan 1 sehingga 10. Tapi kita masih belum selesai lagi kerana kita ada nombor yang bunyinya ada belas kan Aiman? Betul cikgu. Nombor-nombor yang selepas nombor 10 kita sebut ada bunyi belas. Tapi cikgu nak ajar satu benda. Sebenarnya bunyi yang belas-belas ni dia bermula selepas nombor 10. Selepas nombor 10, nombor-nombornya akan kita sebut belas-belas-belas. Tapi kalau kita tengok, dia sama je nombor dia, cuma diulang dan depannya diletak tambahan 1. Oh. Mari kita lihat sama-sama. Okey, 11. Dia ada 2-1 tu Aiman. 1 dan kita dah tambah depan dia ada 1. Kemudian kita ada 12. 12 yang ini. Macam yang Aiman nampak, tadi kita ada sebut dua kan? Aiman ada lekat nombor dua. Dua. Betul. Tapi dekat sini oleh kerana dah tambah, ada satu nombor dekat depan dia, dia jadi 12. Okey. Murid-murid di rumah jangan tersilap. Kadang-kadang ada yang tertulis, depan ni dua, sini satu. Itu bukan 12. Oh. 12 mestilah depan dia satu ni. Barulah jumpa dua. Bukannya dekat depan dua, dekat belakang satu. Dah salah. Satu kena duduk di hadapan. Satu mesti duduk di hadapan. Baik, cikgu. Kalau yang kita sebut belas-belas ni. Okey, kita teruskan ya, Aiman. Baik, cikgu. Okey, 12. Sekarang kita jumpa 13. Nampak kan? 13. Depannya ada satu dan sebelahnya tiga. Dia jadi 13. Teruskan lagi. Kita nampak 14. Nak senang tengok je. Nombor apa yang ada kat sini? Nombor 4 kan? Jadi dia jadi 14 sebab depan dia ada 1. Jadi 14. Kemudian tengok yang ni. 5 kan? Depan dia 1, dia adalah 15. Senang je untuk mengelakkan daripada tersilap. Kemudian 16. Tengok 6, depannya 1, dia adalah 16. Namanya 16. Kemudian kita teruskan 17. Ni 7, ni 1 depan dia, dia jadi 17. Kita sebut belas-belas tu jangan lupa. Jangan kita sebut 7 je, 7 dekat sana. 7. Oh, sini 7. Yang ini 7. Tapi bila depan dia ada 1, dia dah jadi 17. Sekarang kita tambah lagi yang ini. Ini adalah 18. Di mana di hadapan dia ada 1,
Dan di belakangnya ialah 8. Dia jadi 18. Okey, sekarang kita teruskan lagi. Nombor 19. Nampak kan? Depannya 1 dan belakangnya 9. Itu ialah 19. Dan akhirnya untuk hari ini. Ya. Untuk hari ini ialah 20. Okey, lengkap 20 aiskrim kita, cikgu. Ya, dah lengkap dah aiskrim kita. 1 sehingga 20. Cikgu ucapkan terima kasih kerana Aiman telah membantu cikgu separuh. Baik, cikgu. Jadi cukup 20 aiskrim kita dan paling penting sekali cikgu sebut apa tadi? Pastikan nombor 1 ada di hadapan, lalu kita akan sebut belas. Okey, ya, baik betul. Para penonton. Murid-murid jangan ke mana-mana. Ada lagi banyak tau cikgu nak kongsi kepada kita. Kita berehat seketika kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian dalam slot prasekolah. Cuba tengok tangan anda. Ada 10 jari kan? Jadi menariknya kita boleh membilang dengan menggunakan jari-jari kita saja. Baik cikgu, untuk slot kita pada hari mata pelajaran matematik awal prasekolah mengenal nombor. Apakah yang akan cikgu kongsikan dalam slot ini? Baiklah, untuk segmen ini kita akan belajar menulis nombor dengan betul. Sebab tadi kita dah belajar dah nombor 1 hingga 20. Sekarang ni kita nak tahulah macam mana cara untuk kita menulis nombor tu pula. Jadi untuk segmen ini, cikgu nak murid-murid bersama dengan Abang Aiman untuk belajar bersama-sama supaya kita dapat menulis 1 sehingga 20 dengan betul dan cantik sekali. Baik cikgu. Okey, baiklah. Dekat depan kita ni ada papan nombor yang mana dekat cikgu ada titik-titik nombor. Jadi, cikgu akan tunjukkan kepada Aiman bagaimana cara untuk menyambungkan titik-titik ni. Tetapi, Aiman akan tulis pada papan putih di sebelahnya. Kita nak tengok Aiman faham tak cikgu ajar? Lepas tu boleh tak ditulis dengan betul? Boleh kita mula, Aiman? Boleh, cikgu. Okey, baiklah. Untuk yang pertama ni, nombornya ialah nombor 1. Caranya ialah daripada atas. Ya, main tengok eh. Atas tarik je sampai bawah. Atas tarik je sampai bawah. Tak boleh bengkok-bengkok cikgu Tak mau bengkok-bengkok. Okey. Lurus ke bawah. Lurus saja. Okey, boleh Aiman buat dekat papan baik. Putih? Saya cuba cikgu Okey, baik. Daripada atas terus sampai ke bawah. Betul. Tepat sekali. Tahniah Aiman. Ini adalah cikgu. Nombor 1 yang pada Aiman tu. Nombor 1. Dan seterusnya kita gerak kepada nombor 2. Nombor 2 ni dia naik bukit turun. Kemudian terus sahaja. Naik bukit kemudian turun, kemudian lurus sahaja. Okey, boleh ke? Itu nombor 2 cikgu Ya, nombor 2. Jadi murid-murid sambil-sambil tu kita boleh buat juga sama-sama kat rumah sana. Okey. Boleh saya cuba cikgu? Boleh. Okey, tadi cikgu kata naik bukit, turun balik, lepas tu kemudian, lurus. Lurus saja kat bawah ni. Betul nombor, cikgu? Betul. Itu adalah nombor 2. Nombor 2. Okey, nombor 2. Seterusnya kita dah siap dah nombor 1 dengan nombor 2 ni, kita bergeraklah ke nombor seterusnya. Baik. Iaitu agak-agak nombor berapa ni? Boleh teka ke? Titiknya banyaknya, titik dia kan? Ha, murid-murid kata nombor 3, cikgu. Nombor 3, betul. Tapi macam mana tulis dia? Tulisnya ialah bulat separuh di sini dan bulat lagi separuh di sini. Jadi kita mula daripada atas tau. Kadang-kadang ada yang tulis daripada bawah. Tak nak. Kita tak nak dia mula daripada bawah. Kita menulis mesti mula daripada atas. Atas, turun macam ni, kemudian bulat separuh lagi. Okey, boleh Aiman buat? Boleh cikgu. Okey, kita mula daripada atas,
Kita buat separuh bulatan dan separuh bulatan separuh lagi. Separuh di bawah. Ha, cantik. Okay. Tepat sekali. Itu adalah nombor tiga. Pandai Aiman. Dia faham arahan cikgu. Okey, seterusnya kita teruskan kepada nombor empat. Nombor empat ini, dia bentuk dia seolah-olah macam huruf L dekat sini. Sengit sikit. Kemudian, dia ada garisan yang melintang dekat tengah-tengah dia sini. Kita buat macam bentuk L macam ni. Macam bentuk L, cikgu. Dia bentuk L sikit kan? Tapi dia sengit sikit lah. Kalau L, dia tegak. Dia macam bentuk L macam ni. Kemudian, ada pagar pula. Okey, cuba Aiman buat. Boleh tak? Baik. Murid-murid dekat rumah sana tu boleh buat sama-sama dengan Abang Aiman, okey? Dan cikgu sebut tadi, dia macam L tapi dia sengit sikit. Ya. Yeah. Okey. Dan cikgu kata tadi, ada pagar dekat sini. Okey, macam mana cikgu? Okey ke? Ya. Cara kita mesti betul. Kita mesti bermula daripada atas, buat macam bentuk L ni dulu. Kemudian barulah kita pergi kepada pagar ni. Bukannya kadang-kadang ada yang tulis, tegak, lepas tu naik atas lah. Lepas tu baru pergi sini, naik ke atas sini. Salah. Mula daripada atas. Atas ke bawah, buat bentuk macam L sikit ni. Kemudian buat pagar dia. Baru betul. Maknanya poin cikgu kat sini adalah mula daripada atas, okey? Ya, betul. Apa-apa yang kita buat masa menulis mesti mula daripada atas. Okey, baik, kita teruskan. Setelah kita dapat nombor 4 ni, nombor berapa pula Aiman? Ha, lepas 4, 5 cikgu. Ha, 5. Baiklah, nombor 5 special sikit. Kita mula daripada atas juga. Tetapi kita mula daripada atas ke bawah sini. Bukan atas tegak sini. Kita mula atas, bawah sini. Kemudian buat macam bentuk perut dia ni. Barulah garis lurus di atas. Okey, cikgu. Buatlah leher dia dulu. Leher dulu. Lepas tu perut dia. Lepas tu garis atas. Okay. Boleh, Aiman? Baik, cikgu. Mula-mula kita buat leher dia dulu. Lepas tu perut dia. Okey. Dan kita buat garis atas dia, cikgu. Betul. Okey. Okey, jadi itu nombor 5. Nombor 6 lagi senang. Nombor 6 kita buat bentuk bulan sabit sikit. Ada perut tutup. cuba buat nombor 6. Okey, baik cikgu. Ada macam bulan sabit sikit. Dah sampai hujung ni. Tutup perut tutup dia. Tutup perut dia sikit. Okey. Itu nombor 6. Okey. Lepas tu kita teruskan lagi nombor yang senang. Paling senang tulis ni. Kalau salah pun tak tahulah. Nombor ni paling senang tulis, iaitu nombor 7. Dia mula daripada atas, lurus dan turun gelongsor ke bawah. Cuba Aiman. Maknanya dia kena lurus dulu, cikgu. Ya. Yeah. Lepas tu dia gelongsor ke bawah. Betul. Ini biasanya kan? Biasanya lah kita akan jumpa dia akan buat bulat kecil, bulat besar. Salah. Tak mau. Dia tak mau bulat kecil, bulat besar. Tak nak. Okey, kita perlu buat dia mula-mula buatkan bentuk S. Lepas tu kita tutupkan. Buatkan bentuk S cantik-cantik. Kemudian kita tutupkan. Cuba Aiman. Buat S dulu, cikgu. Buatkan huruf S cantik-cantik. Okey, dah siap S, cikgu. Lepas tu kita tutupkan balik dia. Cikgu. Macam tu bentuknya. Dia bukannya buat bulat atas, sambung bulat bawah. Kalau macam ni, cikgu. Macam ni. Itu yang cikgu kata tak nak. Salah, cikgu. Salah. Tak mau macam tu. Okey, itu nombor 8. Okey, seterusnya kita pergi kepada nombor yang agak mudah juga, iaitu nombor 9. Okey, nombor 9 ini kita akan tulis dia bermula daripada perut dia ni. Perut dia ni. Okey. Lepas tu sambung kaki. Okey, cikgu. Okey. Cuba. Okey, kita mula dengan perut tadi, cikgu. Lepas tu sambung perut. Kaki. Lepas kita sambung kaki dia. Dan nombor 10, senang je. Kan satu ni. Okey, cikgu. Lepas tu kosong. Okey. Satu tadi kita dah belajar kan? Satu. Lepas tu ni nombor sifar ni. Dia akan jadi 10. Okey, cikgu. Okey, cuba Aiman buat 10. Maknanya satu tadi macam satu yang mula-mula tadi. Satu mula tadi. Tapi kita tambah sifar je kat sebelah. Tambah sifar ni bulat jelah, cikgu. Ya, bulat dia je. Dia jadi 10. 10. Okey. Tadi Aiman kan dah buat nombor 10.
Okey. Macam yang saya terangkan, nombor selepas 10 tu dia akan jadi belas. Belas ni kita tambah je depan dia. Satu ni, satu ni. Ha, contohnya ini 11, depan dia kita dah tambah satu. Ini 12. Tadi kan dah belajar 2. Kita tambah satu je dekat depan. Sama je lah macam tadi cikgu. Sama. Jangan tapi kena tambah satu. Betul. Tengok 13 ada depan dia, ada satu. 14 depan dia ada satu. Itu yang biasanya dia orang confuse. Jadi kena ingatlah depan mesti tambah satu bila kita sebut belas ni. Okay. Ha, sampailah ke 19, yang ni 17, 18, 19. Kemudian kita jumpa 20. Baik murid-murid, jangan lupa buat latihan di rumah banyak-banyak, okey, supaya kita dapat faham macam mana nak tulis perkataan 1 sampai 20. Mungkin ada rumusan daripada cikgu. Baiklah, untuk hari ini kita dah belajar mengenal nombor 1 sehingga 20. Dan mula-mula tadi kita dah tahu dah menyebut dan mengecam nombor 1 hingga 20. Kemudian kita dah padankan angka dengan nama nombor dan kita dah belajar bagaimana menulis nombor 1 sehingga 20. Okey, terima kasih Cikgu Zuriana dan juga terima kasih kepada murid-murid di rumah sana. Terus membilang dengan jari-jari anda dan terus buat latihan. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupa nak baca nombor 1 hingga 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Didik TV KPM.